Pantang mereka saya satu video cerita pasal konon ada mak dengan ayah tulis surat dekat anak. Dia kata, "My son, when I get old, I hope you understand and have patience with me." Dia kata, "Anak," dia kata, "harap sabarlah bila mak dah tua esok ni. Fahamlah," kata, "orang tua ni macam tu lah. Kadang-kadang bagi pecah pinggan." Orang tua ada iklan dalam TV tu bagi jatuh pinggan. Menantu juga macam ni kan. Macam ni macam cerita lah. Dia kata kalau mak terlepas pinggan jatuh ataupun mak bagi tumpah kuah atas meja apa semua, dia kata ingatlah, dia kata, "I'm losing my eyesight." Dia kata mak mata pun dah kelabu. Dia kata, "Hope you don't yell at me." Jangan duk jerit marah mak apa semua macam tu. Esok kalau mak telinga tak apa dengar, jangan jerkah, jangan kata kat mak pekak. Sebab mak dah tua, telinga tak apa dengar. Hang ulang cakap lagi bagi mak dengar, tak ada apa hang tulis bagi mak boleh baca apa yang anak abang kat mak. Jangan jerkah mak, dia kata. "I'm sorry my child," dia kata, "I'm getting older." Dia kata, "Minta maaf lah, mak dah makin tua." Itu jadi kat mak macam tu. Dia kata, "Mak lutut dah mula sakit, dah mula lemah," dia kata. "Sabarlah, tolonglah bantu mak kalau mak nak bangkit berdiri." Dia kata ni, "When my knees get weaker, I hope you have the patience to help me get up." Ni orang tua, umur 80, nak bangkit, nak tui tak boleh. Tua. Nak tui bangkit ni tak boleh. Kena anak main pegang tangan dua-dua belah. Ha, mak satu, dua, tiga bangkit berdiri. Gelak kek, mak ni pun dah anak tu, dia nak main manja kat kita. Bawa tuntun pergi pancok, bagi duduk. Kan? Kadang-kadang nak kena curih mandi, nak kena shampoo badan. Macam tu. Dia kata, "Sabarlah. Like how I used to help you while you were little." Dia kata, "Macam mana dulu mak duk jaga hang masa hang budak kecil." Dia kata, "Sang kecil dulu duk belajar berjalan, jalan-jalan. Tak tih jatuh. Mak dengan ayah tak pernah cemuih. Anak jatuh, suruh bangkit lain, pegang tangan. Mak dengan ayah buat kat kita lagu tu masa kita belajar berjalan dulu. Tiba-tiba hari ni, dia sakit lutut, nak berdiri tak boleh, kita nak pergi pegang dia angkat pun kita rasa macam annoying. Kita rasa macam leceh orang tua ni, merak kita kata. Tuan bayangkan, apa dia buat kat kita, apa kita buat kat dia. Dia kata esok ni, dia kata, "Mak, when I keep repeating myself like a broken record." Cakap berulang-ulang, orang tua dia dah habang dah kat kita, dia terlupa. Tadi habang, dia habang pula. Bila dia habang pula, kita kata, "Apa, mak dah habang saya 10 kali lah." Kita pergi kata lagu tu. Tuan-tuan, apa jadi kat dia? Dia kata, "Please," dia kata, "I hope you just keep listening to me." Kalau jadi macam tu, dengarlah. Mak cakap 10 kali pun dengar bila. "Please don't make fun of me." Tuan-tuan, dia baik-baik. Mak kita dah tua, ayah kita dah tua, kita jadikan dia sebagai bahan lawak dalam rumah. Anak-anak kita duk gelak kat tuan. Very bad, tuan-tuan. Jangan buat macam tu. Dia kata, "Please don't get sick of listening to me." Jangan bosan dengar apa yang aku ulang berapa kali pun dengar. Dia kata, "Do you remember when you were little and you wanted a balloon?" Hang kecil dulu, hang nak belon. Hang duk ulang nak belon. Ayah tak marah hang pun. Hang sebut sampai 10 kali, ayah nak belon. Ayah beli belon bagi. Pasal esok ayah tua, ayah cakap ulang-ulang kali. Hang tak, ayah dah ulang 10 kali dah lah, tak dengar. Tuan-tuan, patutkah dia ajak kita bercakap? Cakap tu kita buat bagi sakit hati dia. Orang putih ajak kita benda-benda macam ni. Dia kata, "Please," dia kata, "My son, please pardon my bad smell." Aku dah orang tua esok, bau orang tua. Dia kata, "Minta maaf lah." Dia kata, "Because I smell like an old person." Orang tua, biasalah bau macam ni. "Please don't force me to shower." Jangan paksa mak pi mandi. Tak mahu, dia kata, Because my body is weak. Old people get sick easily when they are cold. Dia kata, orang tua-tua tak boleh tahan sejuk. Tu paksa mandi, sakit. Kalau mak tak mahu mandi, tak apa. Ambil ayam, kain tolak, ayam suam lap badan dia. Kena sabar lah. Nak buat benda ni semua, kena sabar. "Do you remember when you were little, I used to chase you around because you didn't want to shower?" Hang tengah dulu kecil-kecil dulu. Nak suruh mandi, ligan habis pusing kampung, tak mahu mandi. Dulu, hari ni mak tak larat, nak paksa, nak erik masuk pancok suruh mandi. Dia kata, "Be patient lah." Dia kata, "I hope you can be patient with me when I'm always cranky." Dia kata, cranky ni apa tuan? Mudah tersinggung. Cranky ni, mudah tersinggung. Kan? Kita macam mana kan sikit, kita tutup pintu, terderas sikit, dia tersinggung, kecil hati. Kan? Kita beli kereta baru, bawa dia, kunung-kunung nak bagi mak ayah seronok. Bawa naik kereta baru kita. Maybe ya pun, bukan ada apa. Tapi kereta baru. Turun-turun tutup pintu terderas sikit. Dia tutup pintu terderas sikit. Mudah-mudahan pergi buka duduk belek. Tengok ku ensel tercabut ke apa. Aduh, apalah.
Orang tua ni turun, tangan dia pun ketak-ketang, main dengan Parkinson dengan apa. Dia tolak pintu tu, terderah tutup. Dandan ni main buka pergi duduk belek tengok apa. Pergi ambil mak di kampung, naik-naik pasiak masuk dalam kereta perahu kata. Orang tua tu duduk dah atas kereta ni, ambil duduk otok pasiak. Apalah. Macam ni. Ini yang dia duduk beritahu ni, jangan macam tu. Pasal apa? Dia kata orang tua-tua ni cranky. Dia mudah tersinggung. Dia kecil hati. Lepas tu, ajak pula tak mau dah. Ajak naik kereta pula tak mau dah. Tu kecil hati lah tu. So dia kata kalau esok mak jadi macam tu, dia kata it's a part of getting old. Itu orang tua-tua, dia nanti main benda tu. Hari ni kita tak puas hati, esok kita tua, anak kita tak puas hati kat kita. You will understand when you are older. Orang tua esok nanti tahu macam mana mudah tersinggungnya orang tua-tua ni. If you have spare time, kalau lah ada masa, dia kata I hope you can talk to me. Orang tua-tua tu, dia kan mahu duit kita, dia tak mahu duit kita. Sembang ya. Tak balik kerja, singgah, duduk, sembang dengan dia, tanya mak bapak, pegang kaki dia, buat picit apa, habis ya. Itulah anak dia. Tapi kita tak boleh bagi masa. Itu masalah dia. Macamlah kita ni, Perdana Menteri kepada kerajaan baru. Sibuk. Macam kita ni, macam sibuk sangat kita ni. Tak ada ni. So dia kata, if you have spare time, I hope you can talk. Even for a few minutes. Singgah saya, sembang saya, abang kata, mak kalau ni malam ni, tak apa. Dia, dia seronok dah. Singgah tu dia dah seronok. Because I have no one to talk to. Tak ada siapa nak sembang. Dia kata, hang main sembang ni, tak tahu nak abang gembira ni. I know you are busy with work. Dia kata, even you are not interested in my stories, please have time for me. Dia kata, betul lah hang main mak duk cakap benda yang, hang tak minat lah. Benda-benda yang mak cakap, bagi masa duduk dengar bila apa dia kata. Dia kata, saya ingatlah, dia kata, masa hang kecil-kecil dulu, hang duk cerita kat mak story pasal teddy bear. Teddy bear, hang mai cerita kat mak, aku tak ada minat cerita, tapi dia dengar, oh ya ke, teddy bear kata apa, duk layan kita. Kita tak boleh nak layan dia bila dia tua. Dia kata, when the time comes and get ill and bedridden. Dia kata, kalau mak esok dah tua sampai bedridden, duk cekati nak bangkit, tak boleh. Dia kata, tolonglah sabang banyak-banyak. Take care of me. Dia kata, jaga mak. Dia kata, I'm very sorry if I accidentally wet the bed. Mak terkencin atas katil ke apakah. Hope you have the patience to take care of me during the last few moments of my life. Tu dah hujung dah tu. Dah dekat dah. Mak dah bedridden. Apa, sabang. Kena lebih sabang lagi. I'm not going to last much longer anyway. Dia kata, aku tak lama dah tu. Dia kata, kalau dah jadi macam tu, dua atas katil kerah kejung tu, tak lama dah. Tolonglah, dia kata, when the time of my death comes, I hope you hold my hand. Dah dekat masa hang peganglah tangan mak. Dia kata, I hope you hold my hand and give me the strength to face death. Tolong, dia kata kat anak dia. Bagi kekuatan. Oh, tuan-tuan. Dia kata, and don't worry. Dia kata, when finally I meet our creator, I will whisper in his ear to bless you. Budia yang kata mak apa? Because you love your mom and your dad. Oi tuan-tuan, saya ini, itu yang baca juga tu. Cerita pasal ibu bapa ni tak baca ini sayang dah. Pesanan daripada orang putih, tapi dia sampai kat kita. So, muhasabah. Kalau ada lagi mak dan ayah, malam ni juga, saya lagi, kalau duduk jauh, telefon. Telefon, tanya, say hello dekat mak, dekat ayah, mak apa, abang, apa. Tunjuk sayang. Itu. Kalau dekat, disinggah. Singgah sat. Balik, keluar, pergi beli apa agak sikit, dibagi. Bagi dia gembira dengan kita. And then start from now on, jaga dia elok. Ini peluang. Allah bagi peluang. Dan Nabi kata apa? Celaka. Celaka. Celaka tiga kali. Siapa dia? Sahabat kata, orang yang Allah bagi dekat dia mak pak yang dah tua, yang sepatutnya itu menjadi sebab dia masuk syurga. Tiba-tiba dia terlepas peluang masuk syurga kerana dia tak jaga mak bapak dia. Yang tu ambil, pasang di kepala ingat, buah di hati bagi ingat. Jangan kita menyesal dua kali. Menyesal atas dunia, menyesal akhirat esok sekali lagi. Jangan. Kalau mak pak dah tak ada, ingat hadis tadi, dia kata apa? Doa. Minta ampun bagi pihak dia. Cari kawan-kawan dia. Kita sambung balik silaturahim. Buat sekarang benda ni membawa manfaat kepada mereka yang dah tak ada.